Allah kata apa? Wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin. Yang sesat ni semua adalah orang yang sangat jahat. Fasik itu orang jahat. Fasik itu orang jahat. Sejahat mana? Sejahat macam ni. Ni saya hebat kepada tuan-tuan semalam, memo random Majlis Syiah Malaysia ni. Tuan-tuan nak saya baca apa ada dalam ni? Ni jahat ni. Ni jahat lah. Ni orang tak ada hidayah ni. Tuan-tuan nak dengar? Berani dengar? Berani ambil risiko? Saya baca. Tapi saya tunjuk dulu. 16 Jun 2011. Tajuk dia memo memorandum Syiah Majlis Syiah Malaysia. Di mana dia punya tempat operasi dia? Jalan Desa Melawati, Kuala Lumpur. Markas besar. Kepawah Duli Tuanku juga kepada apa nama Perdana Menteri, dia punya tajuk besar dia rayuan rakyat Malaysia bermazhab Syiah agar fatwa dan pewartaan pengharaman dan kesesatan Syiah dikaji semula, dimansuhkan sama ada di peringkat negeri maupun peringkat kebangsaan. Orang tak tahu Syiah apa. Tapi dalam ni saya, yang bagi kat saya ni siapa dia? Yang bagi kat saya ni doktor apa nama, Doktor Basit. Doktor Basit bagi kat saya. Saya baca pada tuan-tuan apa yang dia sebut tentang yang dia tak puas hati sangat ni. Dia tak puas hati sangat ni apa dia? Tengok, saya baca sikit pada tuan-tuan. Oh, dahsyat puak-puak ni. Kita duk mengaji bab tafsir tak habis lagi, dia main kacau kita pula. Tengok dia kata. Ni singkatan apa? Duli Yang Maha Mulia. Duli Yang Maha Mulia yang di-Pertuan Agong. Dia kata, dia kata, "Tuanku." Ni saya baca Hak Syiah kata, "Tuanku dan Yang Berhormat Perdana Menteri, ajaran Salafi Wahabi merupakan ajaran yang benar-benar terpesong daripada ajaran Ahlu Sunnah wal Jamaah dan terpesong daripada aliran empat mazhab Hanafi, Maliki, Syafi'i, Hambali. Mereka Salafi Wahabi menentang sifat 20 yang telah ditetapkan oleh ijma' mazhab Ahlu Sunnah wal Jamaah. Bahkan ajaran Salafi Wahabi juga tidak mentakwilkan ayat-ayat Al-Quran dan sunnah berkenaan dengan sifat-sifat Allah. Mereka meyakini Allah ada tangan, ada kaki, ada pinggang, ada muka, dan Allah ada anggota-anggota lain seperti makhluk. Mereka juga yakin Allah berada di langit dan berada di arasy." Bila dia kata tu, dia bagi satu DVD dekat Duli Tuanku, suruh tengok. Wahabi ini satu mazhab yang sangat dahsyat. Kesan daripada itu, maka amalan-amalan Islam mazhab Syiah lalu menyerap masuk ke dalam budaya dan adat penduduk setempat. Pasal apa Syiah boleh masuk mai ke dalam Malaysia ni? Kerana Wahabi punya pasal. Wahabi ni jahat. Ada duduk dia kata Tuhan ada tangan. Jadi tujuan Syiah mai ni nak menjernihkan akidah orang Islam. Ni memo dia ni. Maka Syiah pun menjerak masuk. So you see, bikul. Lalu Syiah pun masuk ke dalam budaya dan adat penduduk setempat. Di antaranya, ini dia mengaku, dia punya amalan yang ada dekat orang Malaysia ni. Dia mengaku, di antaranya Syiah mendirikan kubur. Syiah membesarkan orang-orang alim dan wali-wali yang sudah meninggal dunia. Syiah memperingati hari kematian ataupun hari hul. Begitu juga dengan Syiah menghidupkan berzanji, sambutan maulud, membaca talqin, membaca surah Yasin secara berjemaah pada setiap malam Jumaat, tahlil, sambutan Isra' Mi'raj, nisfu Syaban, hari hul, bubuk merah, bubuk putih dan banyak lagi. Semua amalan-amalan yang berasal dari Syiah ini tetap diteruskan masyarakat Malaysia sebagai amalan agama yang tak boleh ditinggalkan, jauh sekali ditentang. Yang duk kata tahlil tak boleh ni siapa dia? Ha.
Itu yang tak mampu jaya, tak mau. Pasal dia kata tahlil tak leh. Duk pergi kata Isra' Mi'raj ni tak leh, duk pergi kata Quran turun 24 bukan 17 Ramadan. Dia marahlah. Syiah kata amalan ini daripada kami masuk mai kepada masyarakat. Jika dilihat perkembangan Islam di Aceh serta